sebab itu jangan bising, jangan susah hati. Kalau sekolah tak ada takbir, tak ada qunut nazilah, ada sebab. Takbir ialah laungan membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Allah tak maha betul besar. Ni tak betul. Dia ketika baru-baru ini, majoriti ibu bapa yang beragama Islam mula mempersoalkan mengenai sekolah yang dikatakan tidak membenarkan laungan takbir serta bacaan kunut nazilah. Menteri yang bertanggungjawab juga dilihat gagal memberikan alasan kenapa perkara seperti itu berlaku. Malah menteri tersebut meminta rakyat Malaysia supaya jangan bising jika sekolah tiada takbir. Sebab itu jangan bising, jangan susah hati. Kalau sekolah tak ada takbir, tak ada qunut nazilah, ada sebab kenapa ia berlangsung. Terbaru, seorang ahli parlimen telah meminta pandangan daripada Menteri Hal Ehwal Agama mengenai isu takbir serta bacaan qunut nazilah. Namun tanpa disangka, ucapan tersebut telah diganggu oleh ahli parlimen daripada blok kerajaan. Kononnya perkara tersebut adalah fitnah. Persoalannya, adakah ahli parlimen kerajaan tersebut faham perbezaan antara minta pandangan dengan fitnah? Ataupun beliau sengaja ingin mengganggu ucapan supaya isu takbir dan qunut nazilah tidak dibangkitkan? Saya minta pandangan Menteri Hal Ehwal Agama untuk supaya doa qunut nazilah dan takbir yang tidak dibenarkan oleh Menteri Pendidikan. Pari Unta, boleh? Boleh seminit lagi? Pertama, boleh seminit lagi? Saya harap Menteri Hal Ehwal Agama tidak menghalang pelajar-pelajar sekolah agama daripada melaungkan takbir dan juga doa qunut nazilah kerana ia diajar oleh sunnah Rasulullah SAW. Takbir ialah laungan membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Allah tak maha betul besar. Ni tak betul. Dia ketika menteri. Takbir dan juga doa qunut nazilah kerana ia diajar oleh sunnah Rasulullah SAW. Takbir ialah laungan membesarkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maknanya Allah tak maha betul besar. Ni tak betul. Dia ketika Menteri. Silakan. Sabarlah Menteri, waktu gulung boleh jawablah. Pun tak kerti peraturan ke? Waktu jawab nanti boleh jawab. Teruskan, saya tak tanya Menteri Komunikasi, saya tanya Menteri Hal Ehwal yang jaga agama. Ini seorang Menteri yang tak kerti peraturan. Mengapa tidak dibenarkan? Sedangkan ia sunnah Nabi yang diajar oleh Rasulullah. Ketika umat Islam ditimpa musibah, saya mohon seperti serangan penyakit pada Bunta, dan juga musibah umat Islam dibunuh. Bangi, ini bukan julangan. Bangi. Mohon penjelasan sikit. Saya tak bagi. Tak bagi? Saya tak bagi. Tak pernah bagi sebelum ni? Tak pernah. Saya tak peraturan, bagi. Peraturan, speaker. Ngurusi peraturan. Jadi, mengelirukan. Tak payah baca lah. Mengelirukan. Mengelirukan. Kenyataan itu mengelirukan. Di tengah dalam Dewan Yang Mulia ni. Tak betul tu. Pada Kuntah ni. Ini peraturan. Mengelirukan Dewan ni. Apa ni Ustaz macam ni? Mengelirukan Dewan ni. Tak betul ni. Ni mengelirukan Dewan ni. Pada Kuntah ni. Pada Kuntah, duduk. Duduk. Semua duduk. Ulangan selesai. Ini berhentah. Gangguan. Habiskanlah. Saya nak habiskan ayat ini. Berkaitan dengan isu doa qunut nazilah. Kalau tak betul, nanti boleh jawab waktu penggulungan. Bukan sekarang. Jangan ganggu saya. Saya cuma nak beritahu doa qunut nazilah ini disunatkan untuk dibaca ketika solat fardu. Sebab kita menuntut dalam doa tersebut supaya Allah memberi pertolongan dan kemenangan kata umat Islam Palestin dan Allah membinasakan, menghancurkan Zionis Israel Anatullah yang menganiaya umat Islam setiap hari, membunuh umat Islam setiap hari. Pengurusi, peraturan Dewan halangan tak benar kan? 36-12 tak benar kan? Mana-mana ahli yang mengeluarkan kenyataan yang mengelirukan Dewan bawa cerita lawak betul lah, bawa cerita tak betul ni. Pada kita cuba untuk mengelirukan Dewan. Speaker seorang-seorang petani duduk. Semua duduk. Ha? Udah sangat? Diri? Termasuk juga peraih untuk ada habis. Ha. Baik, saya jemput. Saya nak tutup ni, tak tutup Gading. Lagi. Gading. Dah, saya bagi sepenak dah tadi. Sri Gading, Musi, saya nak ingatkan kesal saya kepada Ulu Langat dan lain-lain yang tak ikut peraturan, mengganggu orang yang bercakap. Tak ikut peraturan, tak apa, Pari Bunta, tapi bawa cerita tak betul. Fitnah ni bahaya. Islam melarang fitnah. Islam
saya tak tidak apa. Baik, sekarang baik, dengar sini. Saya rehatkan dua-dua keluar sekarang. Dua-dua keluar. Ulangan, peribunta keluar sekarang. Speaker, berapa hari? Hari ini saja, besok masuk balik. Dari sekarang, esok balik. Pergi minum kopi kat luar. Kenapa saya pula keluar yang ganggu ulangan? No, saya suruh duduk. Saya dah duduk dah. Dah usul. Saya dah duduk. Bila ulangan bangkit balik, saya bangkit. Okey, saya duduk. Baik. Saya minta dua-dua keluar. Dua-dua keluar pergi minum kopi. Pergi. Okay.